Bursa Malaysia mencatat penurunan ketika memulakan dagangan pagi tadi. Ia dipengaruhi oleh penjualan saham perwajaran tinggi terpilih dalam keadaan sentimen pasaran yang lemah. Pada pukul 11.30 pagi, Bursa Malaysia turun 0.06 mata kepada 1,504.38 mata. Antara saham aktif, D-Nex naik 1 sen kepada 82.5 sen. PDZWB meningkat 9 sen kepada 18.5 sen dan BC Mall susut setengah sen kepada 16 sen. Bagi saham yang mencatatkan keuntungan tinggi pula antaranya MPI naik RM1.10 kepada RM44.60. Greytech menokok 30 sen kepada RM7.35 manakala Genetech bertambah 28 sen kepada RM27.28.